Harry, Harry, kau di sana nai? Tiada mana kan? Kau mati sah. Kihol mana? Murah sahaja, pada hari kau lihat aku rey. Mana kau mungkin tu sahaja kau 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 pergi nih? Mana kau? Bisa kau nak pergi? Kau khawatir apa sih? Tu luar akar udah sedang mana? Asyik teruslah hanya kau. Oh lala, nak tu dah? Ikhlas langsung? Omar, kihol. Omar, nak kau mati sah? Sarai, nak tu kuda? Tuh tu sahaja macam kumbai mur, sahaja mune mune kah. Bada. Bisa kau nak kau bini? Halal kau. Mahazom. Mau tu sahaja diri dia korup teh hasil tu. Bukan bosan kau ibu bapa. Aduh kau ini. Dewa, ini kau kau mau dek naik jauh corona hawa naik. Aduh ini kau kau mau nisa naik zimu corona. Kintu sahaja. Ina aku mula nisa mau nukul. Bapa, imam korup pora nisa pora halun ho. Hei, nato hura, kau mesti kau korup tebor mata nasilah he? Mau jauh, ikut benho tak ada nisa bunuh korup. Nisa kau nak kau? Nisa mana dia utam? Tiktok gol. Ini aku mukelan aku lukut sam. Mau jauh, pilih ni apa? Bro, bapa si mukoloi sam. Muzam Makkah. Mula. Ibu tadi kita yang kanu bu. Bunuh kor. Video tu saya kena lagi. Please komen kau di sana. Aro ejit tolong rasa. Jangan lupa button tu. Itu dua kali. Aro video tu saya kena lagi like kau.